Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara sekalian, apa khabar semua? Memang saya pilih dua organ yang terpenting dari sudut untuk kita mendetokskan body kita yang terlalu banyak bahan-bahan yang beracun. Seperti mana anda tahu, semalam kita dedahkan buah pinggang, sekarang sebenarnya hampir sama. Mereka ni kan dua beradik, maksudnya adiknya buah pinggang, abangnya nama liver. Bahkan liver lebih besar peranannya dalam badan kita dan merupakan, kalau dari segi penglihatan, dia yang paling besar. Tapi sebenarnya organ yang paling besar ialah kulit. Namun kulit kita tak nampak sebagai organ, benda yang sebiji terdedah depan mata you. Tapi liver memang nampak habis. Dia lebih kurang 3.5 pound ataupun lebih kurang 2 kilo. Yang penting sekali, liver ni ada lebih kurang 500 fungsi. Yang kita boleh ingat pun beberapa puluh je. Itu pun yang penting, seperti dia menapis, mendetox, dia boleh buat hormon, dia boleh buat bile kan, untuk hempedu tu. Lepas tu dia boleh buat protein, bukan boleh buat, memang kerja dia pun. Dan dia membantu buat steroid hormon lagi. Banyaklah vitamin D3 lagi, dia yang proses 80% mesti orang kata apa, diproseskan di liver, 20% di kidney. Nampak tu betapa pentingnya. Jadi kortisol lagi, kolesterol pun dia buat juga. Sebab tu kalau yang penting sekali, kalau kita suka sangat makan gula, benda-benda yang bergula, sebab itulah gula jadi musuh utama. Dia akan tukar dalam liver ni lah, kena kerja kuat. Kalau lagi tinggi gula, lagi banyak kolesterol yang terpaksa dia convert daripada gula ke kolesterol. Jadi anda kena perhatikan apa yang melalui ataupun bak kata orang melewati liver ni, kesian dia. Sebab kadang-kadang dia mau tak mau, dia terpaksa buat kerja kan. Daripada saya kata apa, daripada udara masuk ke dalam paru-paru kita, masuk ke dalam blood vessel kita, termasuk makanan, minuman dan sebagainya, blood pun masuk lagi daripada perut, semua intestin terus diabsorb ke dalam liver. So kalau liver dah jam, habislah. Sebab tu kalau you tengok, kalau kadang-kadang you dapat sakit perut ni, dengar ni eh, kalau you dapat sakit perut, kalau biasa-biasa, kalau dah tahu sebab gastrik ke, sebab GERD ke, tu lain cerita. Tapi kalau lama sangat you sakit berulang kali tak tahu sebab, memang pelik. You kena pergi check sama ada liver you bermasalah atau tidak. Campur pula kalau you ada masalah letih lagi, lesu dan tidur pun terganggu ya. Yeah. Sebab liver ni kalau dia tak boleh buat hormon-hormon, dia ganggu serotonin, melatonin dan sebagainya tu, lama kelamaan tidur you pun terganggu. Memanglah kan. Sebab tu you jadi letih, kaki jadi bengkak, kaki you jadi edema yang macam hari tu, tekan tak nak naik balik tu kan. Dan ini disebabkan masalah protein punya metabolisme, albumin you terlalu jatuh, maka kaki tu boleh bengkak. Tapi tak apa, sebab you jangan peduli. Tengok je kaki tu sekarang bengkak tak? Cuba tengok. Jaundice, kalau dah mula kuning mata yang tempat putih ni, muka pun dah jadi kuning-kuning, siaplah. Okay. Bukanlah apa, tetapi kalau takat bile duct saja yang blok, bila batu hempedu tu dah di orang kata apa, leraikan, dipecahkan ataupun telah dibuang, you tak adalah masalah kuning tu lagi. Tapi kalau liver yang rosak, kuning tu lebih lama dan mungkin jadi permanent pun kalau dah rosak sel-sel dalam liver kita. Dia kan menjaga you punya fat metabolisme pun. Jadi kalau liver rosak, you tak boleh makan lagi dah bahan-bahan yang berlemak, sampai boleh nausea, loya, orang boleh muntah. Selalunya liver lah menjadi masalah utama. Kalau mulut dah berbau macam amonia tu, macam saya cerita buah pinggang, tetapi yang ni bukan macam amonia, dia bau lagi orang kata apa, lagi dahsyat. Sebab dia banyak jenis poison yang ada dalam liver kita yang tak boleh dilepaskan. So dia tendang naik ke dalam pernafasan you ataupun dalam you punya peluh. Dan orang yang ada masalah liver, dia senang berpeluh dan kadang-kadang sweat dia tu, terutama sekali belah malam tu, dia pun heran kenapa sampai lencun dia punya, orang kata apa, kain selimut semua tu. Cuba check tengok, mungkin ada liver problem.
Ada tak kat sini? Okey, check lagi. Saya bagi list supaya you kod-kod lah, ada gatal-gatal kulit pula. Dia bukan satu, kadang-kadang dia campur 2-3 gejala-gejala yang sampai kulit pun dah mula tukar warna, dah gelap-gelap sedikit, walaupun tak ada jaundice, tapi kalau dah jadi gelap-gelap, gatal-gatal kulit, nah itu mungkin ada cirrhosis of the liver. Ada lagi orang yang pening kepala bila dia dah naik ke kepala sampai macam migraine, tak ada jawapan tu. Okay. Dan senang sangat bruises, lemah lebam badan kita. Orang Melayu kata kena gigit hantu semua kan. Mana ada hantu? Okay. Kita yang hantu takut kat kita pun sekarang ni, betul tak? Sebab apa? Ni liver punya problem. Okay. Contoh. Lepas tu tapak ni, kalau tengok tapak ni, kalau dia orang panggil macam merah-merah tu, macam orang panggil ada inflamasi tu, tapi warna dia tu kat tapak ni dah mula jadi merah. Okey, kuku pula ada bintik-bintik putih, dahsyat eh. Rambut dah mula jadi berkurangan, maksudnya nipis. Okey, dan kadang-kadang bengkak kat parotid gland ni, tak pasal-pasal bengkak je kat sini. Dan you tengok kat kawasan perut tu, kadang-kadang nampak macam spider punya urat-urat merah-merah halus-halus, dia berakar tu, macam spider tu. Dan kalau lelaki dah ada payudara pula tu, maksudnya you kena risau lah kan, kena pergi check. Dan jangan you heran kalau ada orang-orang yang ada masalah liver toxic ni, kalau tak dinyahkan secara cepat dan secara rapi, dia boleh sampai otak kita jadi tak betul. Maksudnya boleh jadi tak boleh fokus, lupa-lupa, tukar mood, dan kadang-kadang you punya karakter pun dah jadi tak macam biasa lagi dah. Sebab apa? Otak dah jadi toksik juga, dia tolak ke atas kepala. Body kita, perut kita boleh jadi ascites, macam ada takungan air pula kat situ. Adalah ada pot belly tu, maksudnya ingat tak fatty liver semua tu, yes. Dan ujung-ujung sekali untuk perempuan, terutama sekali hormon you tak jadi balance. Banyak tu saya bagi, tapi tak habis pun list ni. So cukup dulu saya bagi list ni supaya you tengok-tengok ada tak. Sekarang saya nak bagi kenapa benda ni berlaku. Seperti mana saya kata tadi, selalunya kita terdedah kepada daripada udara, makan, minum, kosmetik, apa lagi, you perfume, yang sapu pakai sabun, pakai shampoo, termasuklah tempat kerja, aircon kita 24 hours tak cuci, berapa lama dah. Saya rasa office mana pun jangan-jangan kita cuci aircon kita, betul tak? Yang especially yang centralized aircon tu, entah berapa belas tahun dah, betul tak? Lagi tak rosak, tak panggil. Jadi bahan-bahan tu, kulat-kulat tu semua masuk, dan liver lah menjadi dia punya, orang kata apa, kawasan pertahanan dan filtration yang paling besar dalam hidup kita. Jadi kita kena hormat selagi mana liver kita, kalau pergi buat lab test nampak cantik je, enzyme dia tak naik, tak tinggi, doktor kata liver you first class, berfungsi normal, you patut sujud syukur. Sebab liver ni lah orang kata apa, antara yang mustahak sekali dalam badan kita. So ada orang kata pasal gula dari segi diet, tapi kajian terkini yang saya nak share dengan you malam ni, bukan takat gula saja, yang lebih teruk ialah trans fat veggie yang kita buat goreng tu, yang tak fry kita kan, kita Malaysian suka goreng, betul lah, saya pun makan benda-benda bergoreng, tetapi goreng yang minyaknya yang dibuat daripada minyak-minyak bunga tu, bijirin tu, seperti soy oil, apa, corn oil, canola oil, apa lagi, sunflower oil, peanut oil, benda-benda yang macam sunflower oil ni, kalau you tengok kan kat supermarket yang beratur tu, kalau takat sekali dua you goreng tak apa, tapi ramai daripada kita yang goreng lebih daripada dua kali. Maksudnya recycle. Kalau kat kedai confirm lah, takkan dia nak goreng sekali je, rugilah dia, betul. Yang you tengok goreng pisang yang rangup yang paling sedap tu, yang lagi hitam minyak dia, betul. Tak tahulah dia letak ke tak letak plastik dalam minyak tu, tapi saya tak mau teka, itu cerita lama. Tapi cerita baru ialah, kalau lebih pada dua kali je, minyak tu dah kena buang. Saya ulang lagi sekali, kalau lebih pada dua kali, maksudnya kali ketiga, minyak tu dah tak boleh pakai. Kalau you pakai juga, memang ini antara, padahal minyak kali pertama pun, kalau minyak daripada bunga ni ataupun bijirin ni,
Tolak ke tepi lah yang bagus seperti palm oil, minyak coconut oil kan, olive oil, yang tu alhamdulillah. Tapi yang ni ni, kalau you dah mula pakai minyak-minyak macam ni, kali pertama pun dah tak bagus. Tambahan pula kalau you recycle kan, yang ni terkenal menjadi racun utama selain daripada gula. Gula jatuh nombor 2 pula. Malam ni you belajar sesuatu, rupanya minyak yang daripada biji rin dan bunga-bunga tadi tu. Sebab apa? Dia konsep proses dia tu dah terlalu teruk, dia menjadikan sampai minyak tu stabil nampak bila dijual, murah pun murah, tapi dia menyebabkan menjadi racun bila digoreng, deep fry terutama sekali. So all the fast food, makanan-makanan laju, makanan cepat, dan semua yang bertarikh luput tu, you tahu sangat-sangat kan, saya selalu menceritakan kita masalahnya kadang-kadang semua makanan daripada canned food pun ada, makanan daripada tin terutama sekali pun kena check. Okay, of course kita tak minum alkohol, kalau orang yang suka minum alkohol lagi merosakkan liver. Bahan yang terlalu tinggi dengan meat ataupun daging-daging terutama sekali yang bukan organik, kebanyakan kita daging kat kedai semua yang tak organik, mana nak buat organik, mahal kan, betul tak? So berhati-hatilah selain daripada high fructose corn syrup tu kan, yang semua gula-gula yang diperbuat daripada corn, daripada jagung, ini sebenarnya terlalu banyak kat dalam pasaran, sanggakan kita tak boleh lari lagi dah. Confirm liver dengan kidney sentiasa terpaksa overtime. Baik, so makanan yang boleh bantu, ini salah satu cara untuk kita membantu pulihkan liver kita yang sentiasa terdedah kepada racun ni. Sebab mereka yang saya nak bagi ni ataupun list senarai ni, dia kebanyakan boleh menurunkan masalah IR, insulin resistant. Bagus. Sebab tu saya nak minta you ingat sekejap lagi, ada tiga yang atas sekali, tapi saya bagi kerja dia dahulu. Semua makanan ni dia adalah orang panggil liver protective. Dia membantu mengawal liver punya masalah. Memang Tuhan jadikan khas. Agaknya Tuhan dah tahu zaman 2020-an ke atas ni bila lagi moden lagi banyak masalah. Sebab Tuhan sayang pada kita, dia bagi makanan-makanan dah tersedia. Kalau kita amalkan acap kali, kita boleh kurangkan masalah fatty liver, kita mengurangkan masalah enzim yang akan liver ni kan mengeluarkan enzim-enzim yang bagus untuk berfungsi secara baik badan kita ni supaya boleh menjalankan tugasnya. Tetapi kalau terlalu banyak racun pun dia tak tahan juga. Jadi liver enzim ni kadang-kadang berkurangan. Bila kita makan makanan yang saya nak cerita ni, dia akan naikkan balik liver enzyme. Dia perlukan. Pernah you dengar hydrogen peroxide kan, dalam badan kita pun kita boleh kurangkan inflamasi. Wajib apa saja kita buat yang kita bagi kepada ataupun biarkan body kita makan, nak orang kata berbajakan balik, adalah untuk nak mengurangkan inflamasi kebanyakannya. Sebab racun poison menyebabkan inflammation. Lepas tu dia juga membantu supaya liver ni boleh bantu balik buat darah merah, semua jenis sel-sel yang perlu recycle semua tu, liver ni boleh dibantu dengan makanan ni. Dia juga melawan kanser, sebab you tahu kan liver ni nampak aje dia dengar cakap, tapi lama kelamaan kalau dia dah give up, boleh jadi cirrhosis, fibrosis dulu, cirrhosis, lepas tu last kali kanser. Kita tak nak lah dengar cerita ni. Dan semua makanan yang saya bagi ni ada elemen antioksida, maksudnya mengurangkan masalah karat-karat, you know, recycle semua dalam liver tu, alhamdulillah. Okay, dia juga mengurangkan masalah hepatitis, dia juga membantu gallbladder yang amat diperlukan untuk bile tu kan. Dan anda pernah dengar tak thyroid? Kalau liver rosak, thyroid hormon tak boleh jalan, tak boleh aktif. Daripada T4, T3 semua diperbuat dalam liver, sikit dalam last process tu dalam kidney. Jadi you bayangkan kalau thyroid pun terganggu, habislah kita punya sejuk panas, rasa ketar tangan, mata terbeliak semua tu. Baik, tiba masanya the last 5 minit ni saya bagi senarai daripada bawah naik ke atas. The last 3 tu yang ujung sekejap lagi you kena ingat.
Bererti yang bawah ni boleh tak? Boleh. Kan saya selalu kata Tuhan tak akan menjadikan cuma satu jenis makanan, macam saya kata bok choy untuk buah pinggang kan. Kenapa bok choy tu? Sebab dia tak ada oxalate, tahu tak? Dan kenapa saya tak benarkan you banyak makan bayam semalam? Sebab dalam bayam tu tinggi dengan oxalate untuk buah pinggang. Tapi malam ni untuk liver, kita mulakan dengan olive oil dahulu, boleh. You boleh gunakan virgin coconut oil tu, memang boleh sangat-sangat lah. Tadi saya nak masukkan olive oil pun boleh. Okay, terkenal untuk jaga liver. Masa orang tak kenal apa minyak kelapa dulu kan, orang kata tak elok, orang kata berminyak jahat lah. Tetapi sebenarnya sekarang semua cari minyak kelapa pula. Okay. Lepas tu ada avocado, boleh. Mushroom, dengar ya, mushroom apa, cendawan. Lepas tu beetroot, tahu beetroot, dengan sayurnya sekali, bagus, beet yang merah tu. Lepas tu yang very popular, green tea. Untuk liver, green tea is very good. Lepas tu turmeric, okay. Tadi saya lepas pada green tea, saya lupa nak kata coffee. Coffee is very good, especially kopi yang of course yang tak ada gula lah kan. Yang kita punya of course kopi daripada Gayo Coffee sampai Royal Coffee tu boleh kita bantu. Tapi atas lagi, tengok ni standard, darjat dia ada lagi tinggi. Buah-buahan, sayur-sayuran pun dan herba-herba ni ada darjatnya, maksudnya yang lebih bagus. Selain pada beetroot, datang tibanya turmeric. Semua tahu kan turmeric? Apa dia turmeric? Kunyit, dia naik atas. Kunyit kena always take with black pepper. Okay, so bila saya sinaraikan ni, bila you boleh dengar, kadang-kadang you boleh campur 2-3 pun bahan yang seterusnya seperti garlic. Garlic apa dia? Bawang putih. Saya dah ajar dulu, 2-3 clove biji dah cukup, yang telah dipecahkan, keluarkan 10 minit bagi dia keluar dia punya allicin tu kan, jadi dia akan jadi efektif untuk menjaga liver dan mendetoxkan bahan-bahan yang toksik dalam liver. Baik, kita dah naik ke atas ni. Tadi garlic, turmeric, semua ni memang bagus sangat-sangat, okay? Tetapi ada lagi yang lebih bagus. Nah, maksudnya perlu diingatkan, number 3 dalam list kita ialah D3K2 dengan omega 3. Dua-dua ni selalunya kita pasangkan sekali, sebab apa saja yang ada inflamasi, apa saja yang berfungsi untuk fisiologi badan, perlukan bapa pada semua vitamin, iaitu namanya D3. Dan D3 selalunya dipasangkan dengan K2. You dah dengar cerita kenapa kan? Tetapi penting sekali ialah D3K2 dan omega 3. Yang ni number 3, naik ke atas. Number 2 dengar. Number 2 ialah, namanya ialah cruciferous vegetable. Siapa tak pernah dengar cruciferous vegetable? Yang ni termasuk bayam pun boleh. Kecuali kalau you dah ada buah pinggang punya masalah, bayam tu tak salah, tolak ke tepi. Kan kita ada 8 jenis cruciferous vegetable kan. Berapa kali dah kita duk dengar, siapa boleh hafal cepat? Senang je. Cauliflower, apa ni, broccoli, kale, tu tak, Brussels sprout. Lepas tu semalam saya cerita bok choy, spinach, radish, ingat tak? Collard greens. Pendek cerita, kita punya ulam-ulam pun termasuk dalam yang dibenarkan kat sini. Nombor 2 tu, ulam-ulam orang kita, ulam-ulam orang makan dengan sambal semua tu, no problem. Okay? Jangan segan, kita banyak pilihan kat Malaysia ni. Okay, tapi berhati-hati yang mana perlu dicelur-celur . Jangan semuanya raw, sebab ada bahan-bahan yang tak boleh raw. Contohnya macam tomato semua tu, you jangan tak panaskan dia dulu kalau nak makan. Tiba masanya saya declare kat you yang nombor 1 dalam semua bahan-bahan makanan atau herba ni, namanya milk thistle. Bahasa Inggeris lah sikit, sebab kalau you terpaksa import, you import lah milk thistle. THISTLE. Bunga dia cantik, warna-warna purple, hanya tajam, tapi dia punya mangkuk dia tu berduri panjang-panjang tu. Tak ada tanaman ni kat Malaysia. You kalau
tak boleh dapat milk thistle, tak apa, you sambung cruciferous vegetable tadi. Lepas tu you cari D3, K2 dengan omega 3. Memang kita ada benda tu kan, daripada Santera dengan DND369 tu boleh. Tapi tadi saya bagi yang part kat bawah tu pun you boleh campur tolak. Garlic sama turmeric sama beets, mushroom, avocado, dan black seed. Apa tu black seed? Orang panggil apa? Habatus sauda. Yang ada dalam habajala tu kan, tu boleh. Jadi saya bagi banyak, tapi kalau you dapat peluang 3 ke atas tu, ambil yang 3 ke atas tu. Apa dia? Milk thistle, vegetable, sampai ada 8 jenis cruciferous vegetable tu. Jadi banyak choice lah kan. Dan number 3 saya kata apa tadi, D3K2 dengan omega 3. Dapat 3-3 ni, amalkan dia everyday, selang-seli pun tak apa, insyaAllah. So saya kira nak minum untuk tujuan nak jaga liver ni, selalunya green tea dan kopi boleh, terutama sekali yang of course tak ada gula lah. Cukup dulu pada malam ni, saudara-saudara sekalian. Saya kira you dah banyak belajar, dan jangan lupa tekan like and love and share. Kalau doktor dah kata liver function test you dah mula ada tanda tanya tu, tolong jangan biarkan, sebab liver is very very important. Baik, cukup dulu. Semoga hidup anda dalam keadaan dunia bahagia, akhirat syurga. Betul? Dunia bahagia, akhirat syurga. Kita fokus tu je, apa kita buat pun. Dan kita let go, feel good all the time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.